Ustazah kita dah masuk ke belum? Ustazah Adijah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurul ya. Semua sihat? Alhamdulillah. Sambil jaga kepik ni. Nurul dari mana? Saya dari Terengganu. Masya Kuala Allah. Nerut. Masya Allah. Alhamdulillah. Macam mana ya kat Terengganu? Kat Terengganu tak seramai Selangor lah ya. Kalau Terengganu tu besut lah. Besut ya? Oh, besut. Naik sebab Ya. kan. Ya. Wah, Pada Terengganu kan ada ujian. ya, betul. Sabar je lah. Betul-betul tak dia tutup mampu di Okey, kita tunggu Ustazah. Kalau Ustazah dah masuk, kita boleh mula ni. Jannah boleh ke? Riman Ustazah. Dah pukul 2 dah. Pukul 2 minit ya. Jadi insyaAllah kita boleh mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersama-sama lagi dalam sesi tilawah dan tadabbur. Ya, masya-Allah, alhamdulillah ya, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita kesihatan ya, dalam suasana ramai ya, orang ya yang diuji dengan sakit ya, terutamanya yang wabak yang melanda dan mungkin ada pun ya, sama ada kenalan kita, jiran kita ya, orang-orang yang kita sayang pun ada yang diuji ya. Masya-Allah ya, apapun kita sebagai orang yang beriman, kita menerima ya takdir Allah Subhanahu Wa Taala yang pastinya walaupun pada zahirnya kita manusia tak suka, tetapi memang Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui ya. Yang kita perlu yakini ialah pasti apa jua yang berlaku ini adalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala ya, dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui apa yang terbaik untuk hamba-hambanya ya. Dan kita mohon ya, Allah Subhanahu Wa Taala yang memasukkan kita dalam golongan yang disebutkan oleh hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mafhumnya kefahamannya ialah amat menakjubkan keadaan orang mukmin kan, apabila diuji dia apabila dia beli dengan nikmat ya kesenangan, dia bersyukur, dan apabila diuji ya dengan kepayahan, kesukaran ya, musibah, dia bersabar ya. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan itu. Okey, jadi kita menyambung kembali siri tilawah tadabbur kita setelah kita bercuti raya ya. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan momentum yang kita dapat semasa bulan Al-Quran, bulan Ramadan itu kita dapat teruskan ya di bulan-bulan selepas Ramadan kan. Ya, sebenarnya inilah ujiannya, sama ada kita ini hamba-hamba Allah yang Rabbani ataupun Ramadani. Setakat melakukan amal ibadah semasa bulan Ramadan sahaja, ataupun ya kita meneruskan momentum kita
ya pada bulan-bulan seterusnya. Okey, jadi dengan tidak berlengah masa ya kita teruskan dengan tilawah kita. Alhamdulillah ya, Zarina tadi bersedia untuk membacakan. Silakan Zarina, ayat 38 hingga 44. Silakan. Saya cuba ya Ustazah, saya pun mangkap baca Tak ni. apa insya-Allah kan. InsyaAllah kita sama-sama belajar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kasifatu durri hal hunna kasifatu durri au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatih. Kul hasbiyallah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Qul ya qaumi malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamun man ya'tihi azabun yukhzihi wa Wa yahillu man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim wa yahillu alaihi azabun muqim. Inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqq faman ihtada falinafsih wa man dhalla fa innama yadillu alaiha wa ma anta alaihim biwakil. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alaihal maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Inna fi zalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Amittakhadhu min dunillahi syufa'a. Qul awalau kanu la yamlikuna syai'an wa la ya'qilun. Qul lillahi syafa'atu jami'a. Lahu mulkus samawati wal ard. Summa ilaihi turja'un.
Azim. Terima kasih Zarina atas bacaan tadi. Masya-Allah, alhamdulillah. Okey. Jadi insya-Allah ya kita teruskanlah ya dengan kupasan ayat-ayat yang telah dibacakan oleh Zarina tadi ya oleh Ustazah Alijah Saleh. Silakan Ustazah. Terima kasih. Musti Halimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi alhamdulillah kita dapat sambung sekali lagi dalam majlis ilmu kita. Mudah-mudahan Allah berilah kita seterusnya dengan rasa istiqamah dengan dengan sifat istiqamah dapat terus cinta kepada majlis-majlis ilmu dengan tujuannya untuk mendapat keredaan Allah SWT. Jadi insya-Allah lah saya akan cuba teruskan hari ini. Maaflah terlambat 2 minit. Jadi insya-Allah hari ini kita akan terus dengan ayat 38 ya. 38 daripada surah Az-Zumar. Insya-Allah ayat ini tadi yang telah dibacakan oleh qari'ah kita. Alhamdulillah bacaan yang baik. Jadi ayat tersebut yang berbunyi wala in a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Di ayatnya yang bermaksud ayat 38, dan sungguh jika engkau tanya kepada mereka, yakni Allah meminta kepada Nabi Muhammad dan sungguh jika engkau bertanya kepada mereka, yakni orang-orang musyrik, siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Nescaya mereka menjawab Allah. Katakanlah, kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain daripada Allah? Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku, apakah mereka mampu menghalangkan bencana itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat mencegah rahmatnya? Katakanlah, cukuplah Allah bagiku, kepadanya lah orang-orang yang bertakwa akan berserah diri. Jadi ayat 38 ini dia menceritakan tentang lagi sifat-sifat orang-orang musyrikin Mekah. Pada ketika itu kita tahu Az-Zumar ni adalah ayat-ayat terakhir, juzuk terakhirlah daripada Al-Quran. Maknanya dia banyak menceritakan tentang orang-orang keadaan-keadaan di Mekah. Jadi orang-orang musyrik yang kita tahu sebelum ni bagaimana Ustazah Anisah telah menerangkan kan sikap-sikap mereka. Ini ada lagi segelintir sikap mereka yang musyrik, kafir musyrik ni Mereka ini kalau ayat ini menunjukkan wala in sa'altahu man khalaqas samawati wal arda, mereka akan mengatakan la yaqulunna Allah. Maka tidak dapat tidak. Ini ayat ini adalah menunjukkan dalil akli. Dalil yang berunsur memang logik dia bercakap begitu. Kalau dia tak cakap macam tu, yang siapa yang jadikan bumi, siapa yang jadikan langit, kalau dia kata aku yang jadikan ataupun Tuhan-Tuhan aku, maka ini menunjukkan kebodohan dia. Kan sebab benda ini benda yang boleh dilihat, memang tidak ada satu manusia pun, kalau kita lihat daripada zaman dulu sampai sekarang kan, tak ada orang manusia yang mengaku bahawa dia menjadikan langit dan menjadikan bumi. Jadi memang nyata Jadi orang musyrik dia mengaku. Jadi dia kata la yaqulunna Allah. Maka mereka akan mengatakan Allah lah yang jadikan. Jadi kita jangan salah faham. Maknanya kenapa dia mengaku macam tu Jadi kat bawah ni akan disebutkan lagi. Kenapa mereka melakukan demikian kan? Kemudian kerana apa? Tapi bila ditanya ayat seterusnya, katakanlah wahai Muhammad Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka. Qul,
afara'aitum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Jadi Allah menyuruh Nabi Muhammad bertanya kepada orang-orang musyrikin ni, kalau benar kamu mengatakan Tuhan yang menjadikan langit dan di bumi ni ialah Allah, jadi kau boleh terangkan tak apa pandangan kamu? Jadi Allah maknanya menyuruh Nabi Muhammad bertanya kepada para musyrikin itu untuk menguji lagi akal mereka kan, minda mereka apa jawapan mereka. Seterusnya katanya siapa yang kalau kamu mengatakan bahawa langit dan bumi ni adalah ada penciptanya ialah Allah, maka boleh tak macam itulah kalau ayat kita tu macam itulah. Apa pandangan kamu jika ada sesuatu yang boleh kan, afara'aitum an tad'uni min dunillahi in aradani Allah bidurin hal hunna kashifatun. Jika ada sesuatu satu Tuhan ataupun yang boleh nak memberi mudarat kepada aku, adakah di sana ada boleh Tuhan-Tuhan kamu? Kat sini hunna situ menunjukkan tanda untuk tanda muannas untuk penggunaan muannas. Kenapa digunakan muannas kat situ? Kerana Tuhan-Tuhan orang musyrikin ini dia menamakan Tuhan-Tuhan mereka adalah Tuhan-Tuhan yang berbentuk perempuan kan. Lata, Uzza, dia menamakan Tuhan-Tuhan mereka adalah dengan nama-nama perempuan. Jadi Allah menggunakan gitu kan, menggunakan hunna di situ hunna kashifatud durri, adakah Tuhan-Tuhan kamu boleh menghalang kan daripada aku dikenakan kemudaratan itu. Jadi itu pertanyaan Kemudian aradi ataupun jika ada sesuatu yang nak memberi rahmat ataupun kebaikan kepada aku, hal hunna musikatu rahmati, adakah Tuhan-Tuhan kamu dia tanya kan boleh menghalang tak ataupun boleh menahan tak? Mumsikat tu pegang ataupun menahan tak rahmat yang Allah maknanya nak beri kepada aku itu, dia boleh tak? Yang kau dah mengaku Tuhan tu kan. Tadi Allah yang mencipta langit dan bumi itu, jika dia nak memberi mudarat dan jika nak memberi manfaat kepada aku, boleh tak Tuhan-Tuhan kamu ini mencegah ataupun menghalang ataupun menghalang jadi maknanya gitulah pertanyaan ni Jadi inilah juga satu soalan yang boleh diberikan sebagai da'i, sebagai pendakwa untuk kita gunakan kepada soalan-soalan kepada orang-orang yang non-Muslim lah dalam berdakwah. Jadi ayat ini banyaklah kita dengar kan orang-orang dalam penceramah-penceramah yang dalam untuk membawa untuk mengenalkan manusia-manusia ataupun berdebat berdialog dengan orang-orang kafir, banyak menggunakan kaedah inilah. Jadi mereka mengaku kan mengakukan Allah. Jadi kalau macam gitu dah tahu Tuhan tu tak ada siapa yang dapat menandingi kan, boleh menjadikan langit, menjadikan bumi. Tapi apa salahnya kalau yang berbentuk mudarat dan manfaat ni rahmat ni boleh tak? Kan siapa dia yang boleh? Tuhan-Tuhan kamu boleh tak? Jadi ini satu cabaran soalan yang berbentuk satu macam perli lah juga kan pada mereka supaya mereka berfikir supaya kembali. Tapi bila timbul soalan ini bila Nabi Muhammad bertanya tentang soalan ini, diajukan soalan ini, mereka diam. Ini yang ada dalam hadis lah mengatakan daripada saya dapat daripada Al-Qatil dekat sini daripada ulama dia kata yang saya bacakan sedikit hadis ni lah yang sebab-sebab turun ayat ini diriwayatkan oleh Muqatil katanya kemudian Rasulullah SAW bertanya kepada orang-orang musyrik tentang apa yang menciptakan langit dan bumi, siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Mereka menjawab Allah. Kemudian maka itu mereka terdiam ketika ditanya macam alasan mereka tetap menyembah sembahan-sembahan yang tidak dapat berkehendak apa-apa pun. Maka ayat ini pun turun. Jadi Rasulullah kata fikirlah bila ditanya ayat seterusnya dia diam jadi inilah yang dikatakan sebab itulah sebab musabab Allah pun turunkan ayat ini antara ayat-ayat ini. Jadi menunjukkan untuk memotonglah kata-kata mereka itu menyekat kata-kata mereka ataupun untuk menyedarkanlah mereka supaya mereka itu kembalilah kepada jalan yang benar kan, supaya berfikirlah kan kalau dah mengaku Tuhan tu kenapa tak nak terima lagi
Jadi ini menunjukkan juga bahawa orang-orang musyrikin ini bukanlah orang yang tidak bertamadun. Orang musyrikin pada zaman Rasulullah, zaman Nabi-Nabi dulu pun mereka adalah kaum-kaum yang bertamadun sebenarnya kan. Tapi mereka bertamadun iaitu mereka orang yang bijak. Tapi mereka hanya bijaksana kan, tapi tak bijak sini. Jadi tak bijak sini tu maksudnya dari segi akidah mereka tidak bijak. Mereka tidak boleh sebab mereka mengukur kepercayaan ataupun iman itu mengukur melalui akal saja. Mereka tidak menggunakan dengan pemikiran yang mendalam, ulul albab yang sebelum-sebelumnya kita bacakan, tidak memikirkan dengan secara mendalam, tidak melihat dengan sebenar-benarnya. Disebabkan apa? Hati mereka tu maknanya itulah salah satu daripadanya, disebabkan mereka menolak langsung, tak mahu langsung, itu yang membuatkan Allah tutup hati-hati mereka ini tidak mahu menerima kebenaran. Jadi begitulah, ini tentang ketauhidan. Jadi mereka memang daripada segi iman, sebab itulah iman dikatakan antara rukun untuk menyatakan syahadatain itu kan, mengucap dua kalimah syahadat, untuk mengaku dua kalimah syahadat, kita mesti ada 3 syarat untuk membenarkan iman seseorang tu kan. Pertama sekali berikrar dengan lidah, kemudian percaya dengan hati, dan membuktikan bil jawarih kan. Dalam sebuah hadis mengatakan taklah dibuktikan dengan amal kita. Jadi itu 3 mesti ada kalau untuk membuktikan seseorang itu beriman. Tapi orang-orang musyrik ini mereka nampak satu saja mereka berpegang, itu mereka percaya saja kepada kebenaran yang menjadikan kan Allah itu ada. Di samping itu mereka masih lagi untuk tak mahu menyembah hanya sembahan itu satu. Dia tak nak. Dia nak mesti ada yang anak-anak macam tak percayalah. Macam tak percaya, macam lebih suka banyak-banyak kan. Jadi macam lebih mengatakan itu boleh mendatangkan kekuatan bagi mereka. Sebab itu ada Tuhan yang mengatakan ada Tuhan langit, Tuhan bumi, Tuhan Tuhan yang baik, Tuhan jahat kan. Mereka ada kategori-kategori Tuhan-Tuhan mereka macam tu Jadi kalau orang yang beriman, maka maknanya kita memang untuk membuktikan, untuk menyatakan kita benar-benar seorang tu yang beriman. Islam itu mengajar dia mesti ada 3 tadi itu berikrar dengan lidah, itu syahadah, mengucap bahawa Allah tu memang mengaku Allah tu ada kan, mengucap 2 kalimah syahadat, dan membenarkan pula dengan hati itu. Tidak boleh. Sebab itulah orang munafik pun ditolak keimanan mereka kan, sebab buat juga amal-amal. Kalau kita lihat orang munafik bila dengan orang Islam mereka akan bersama-sama solat apa semua kan, tapi maknanya hati mereka itu menolak lagi. Jadi makna mulut dan perbuatan mereka lakukan, tapi tak cukup lagi syarat, iaitu dengan keyakinan yang sebenar. Jadi ini yang Allah uji, tanya dengan mereka kan, bagaimana? Katakanlah, kemudian Allah mengajar Rasulullah SAW, katakanlah kul hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Katakanlah cukuplah Allah itu sebagai penolongku. Dan kata Allah Ta'ala, dan dia juga adalah sebagai penolong bagi mereka-mereka yang bertawakal, benar-benar bertawakal kepada Allah SWT. Ayat ini sangat baik dalam lebih-lebih lagi boleh kita menjadikan sebagai zikir bila kita dalam kesusahan, dalam kepayahan kan, memang diajarlah hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi boleh juga kita baca hasbiyallah pun tak apa kalau tak dapat hafal yang panjang-panjang. Lebih-lebih lagi dalam keadaan kita yang sekarang ni kan, keadaan kita yang genting, bermacam-macam ujian Allah ajukan, Allah beri, Allah maknanya turunkan kan, maknanya kekuatan, maknanya kat sinilah yang kita nak tengok setakat mana kan bila turun perkara-perkara ini ataupun ujian-ujian ini adalah menunjukkan salah satu daripada untuk membuktikan kan, untuk melihat setara mana ataupun setakat mana keimanan seseorang itu. Jadi lebih lagi orang yang beriman itulah, kalau orang kafir tu memanglah kan, maknanya mungkin menolak dan sebagainya dan macam-macam alasan-alasan dan rasa putus asa dan sebagainya lah. Tapi inilah maknanya kita banyaklah baca dalam keadaan sekarang ni, banyaklah yang diajarkan hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
Jadi inilah katakanlah kata Rasul, kata Allah SWT, bagi tahu pada mereka, cukuplah Allah saja kan tempat kita bertawakal, tempat kita berserah. Tempat apa-apa dalam keadaan kita apa-apa, tak perlu kepada banyak-banyak Tuhan. Sebab ini akan lagi memeningkan kan, memeningkan kepala. Dan kita pun dah baca ayat-ayat sebelumnya, rasanya bagaimana bila seorang tu banyak mempertuhankan lebih daripada satu Tuhan, bagaimana keadaannya kan, kocak-kacir. Macam kita juga macam kita manusia, kita pun kalau ada yang sampai 2 bos kan, satu pejabat kita bekerja, maknanya 2 bos kat situ. Kita pun Allah pening kan, yang satu minta ini, satu minta ini, satu kata jangan, satu kata ya. Jadi yang jadi mangsanya siapa kan. Jadi inilah pun Allah pun dah katakan, lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Jikalah kamu ambil selain Tuhan tu, selain daripada Allah, maknanya menjadikan Tuhan tu berbilang-bilang, la fasadata, nescaya akan binasa, akan rosak, semuanya akan jadi tak tentu hala lah kan. Sebab itulah kita lihat betapa cantik kejadian-kejadian yang Allah telah bagi ni, kita sembah hanya satu, memudahkan. Dan ayat ini juga ayat pertama, ayat 38 ini juga menunjukkan ayat tadi dalil akli tu, menunjukkan ayat yang bersangkut paut juga dengan surah surah Fatihah yang kita baca kan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau kami sembah dan hanya engkau kami meminta pertolongan. Inilah jadi surah ini juga Az-Zumar juga adalah dikatakan ayat ini menunjukkan keikhlasan. Bagaimana tahap mana seseorang itu yang mengaku diri dia benar-benar dia ikhlas menyatakan bahawa Allah itu setunggal dan Tuhan itu adalah Tuhan yang maha berkuasa dan mempunyai sifat-sifat yang sempurna. Jadi itu jadi ayat itu 38. Kemudian Allah menyuruh lagi Nabi Muhammad bertanya kepada mereka. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ayat 39. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni 'amil fasawfa ta'lamun. Jadi Allah kata kepada mereka, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, wahai kaumku, berbuatlah menurut kehendakmu, aku pun berbuat demikian. Kelak kamu akan mengetahuinya. Apakah maksud di situ? Maknanya ayat ini adalah menunjukkan ayat ingkari. Ayat satu yang walaupun kita nampak dia menyuruh fi'il amar situ kan, tapi suruhan yang Allah melarang sebenarnya. Ayat suruh tapi tak bisa buat patutnya lah kan. Ayat ingkarilah, ayat ingkari itu menegah sebenarnya ayat tu kan. Kata kau buatlah, katakan kepada mereka, wahai kaumku. Tengok kan Nabi Muhammad cakap dengan lembut lagi, ya qaumi, wahai kaumku. Pada masa itu memang orang-orang musyrikin ni adalah orang Mekah, orang Quraisy maknanya yang bersama dengan Nabi, tinggal bersama Nabi dan tahu pun sifat-sifat Nabi tu macam mana kan. Maknanya sebelum Nabi menjadi Nabi, mengaku dirinya Nabi kan, diiktiraf menjadi Nabi, mereka tu begitu percaya sampai pakciknya kan sayang sangat. Semua orang-orang kafir pun percaya kepada Nabi begitu, sebab diberi orang yang memberi Al-Amin, gelaran Al-Amin pun adalah orang-orang kafir sendiri kan. Pada ketika tu yang kalau kita bacalah sejarahnya sebelum Nabi menjadi Nabi belum beriman pada ketika tu. Orang-orang kafir itulah masa sebahagiannya yang belum beriman. Jadi maknanya begitu sekali kepercayaan, simpankan minta Nabi, simpankan barang sebagainya. Tapi bila part ini kita lihat kan, bila mereka bila menggugat yang sampai menggugat mereka apabila tentang keimanan itu. Tentang menyuruh mereka itu janganlah sembah selain daripada Allah. Itu je itu yang membuatkan mereka tu tercabar kan. Mereka mencabar Allah SWT, tak mahu tak mahu. Begitu juga kalau kita lihat nabi-nabi sebelumnya, Nabi Ibrahim kan, bagaimana bapaknya pun tahu anak dia baik kan, soleh, cakap lembut, panggil ayah ya abati kan, begitu sopan sangat satu panggilan ya abati tu. Tapi kita tengok bila anak tu suruh
kan. Bila suruh tentang ayat tinggalkanlah ni tak beri faedah patung-patung ni kan. Patung ini tidak boleh memberi manfaat kepada ayah sebab ayah tengok ayah yang buat, kemudian ayah jual, ayah orang sembah, boleh mendatangkan dosa, bahawa nanti di akhirat ayah akan masuk bersama dengan orang-orang yang rugi. Jadi bila part itu yang terus dia halau anaknya. Dia tak jawab pun. Bila ditanya boleh tak mendatangkan manfaat, kita lihat kan. Semua bila ditanya adakah boleh patung-patung yang disembah ini boleh membawa manfaat ataupun tidak, part itu mereka akan diam. Tapi bila mengatakan ada tak Tuhan? Ada. Jadi macam itulah macam kita sekarang pun kan, kalau kita bersama-sama dengan orang yang bukan Islam, dia akan sebutkan Tuhan Allah, kan dia kata ini Tuhan Allah sudah mau turun hujan. Itulah maknanya ini Tuhan Allah lah sudah mau bagi, dia kata kan. Kat Singapura disebut Tuhan Allah lah. Jadi kat sini saya belum pernah dengar lah orang berdialog yang orang kafir tu macam mana kan. Jadi Tuhan Allah disebut. Jadi begitu keadaan kemudian Nabi kemudian begitu juga dengan Nabi apa nama Lut Nabi Lut Nabi Hud bila dia bercakap dengan Raja Namrud kan, bagaimana kan mereka bila tanya tentang ini Tuhan-Tuhan itu boleh tak mendatangkan faedah apa-apa, itu dia kan takkan jawab, kan takkan jawab. Bila yang dia kata boleh tak hidupkan orang yang mati, boleh tak Tuhan aku, kata Nabi Hud, Tuhan aku boleh menghidupkan orang mati dan boleh menghidupkan dan mematikan manusia tu. Dia kata aku pun boleh. Kan dia ambil 2 orang, pakai contoh, tengok tu dia punya danggal, kemudian jahilnya mereka tu, mereka katakan pergi ambil 2 orang kan, yang satu kemudian 2 orang tu satu dibunuh, tengok aku dah boleh bunuh kan, yang satu pun aku dendak dihidup lah, yang satu aku tak nak dihidup, jadi aku matikan dia. Itu senang aja dia punya hujah. Jadi itu hujah-hujah bodoh mereka lah. Jadi dengan sebab demikian itu mereka itu yang tak mau berpaling, tidak mahu meninggalkan juga penyembahan mereka itu yang membuat Allah turunkan azab kepada mereka. Dan begitu juga bila yang Nabi Ibrahim tersilap tanya pada kawan-kawan kaumnya kan, bila matahari bila yang lain-lain dia boleh jawab tentang matahari kan, cuba kau Tuhan aku jadikan matahari itu terbit daripada timur dan tenggelam ke barat, kau boleh buat tak? Itu dia senyap, maknanya macam tu mereka tahu bahawa itu adalah ada Maha Penciptanya, tapi disebabkan ini akidah di dalam jiwa yang memang Allah pegang, semua maknanya siapa yang Allah nak beri Allah akan bagi, siapa yang Allah nak tak nak, maknanya Allah tidak berkehendak maka tak jadi. Tapi punca, kalau kita lihat punca di sini, kalau ada kemahuan hendak, maknanya Allah akan buka lorong itu. Tapi kalau dah tahu tapi dia tak nak, kalau kita lihat kan sejarah-sejarahnya macam mana Nabi Ibrahim, dia tahu anak bapa tahu anak dia baik apa semua, tapi buat tak tahu, sebab degil. Begitu juga dengan kaum musyrikin Mekah, dia tahu Nabi Muhammad sifat macam mana kan, baiknya tak pernah bercampur orang-orang yang nakal kan, daripada awal macam mana kehidupan keluarga semua kan, tapi disebabkan sebabkan tak mahu, mereka dah kenal tapi tak mahu, jadi itu yang buat Allah tutup. Tapi kalau kita lihat Sayyidina Umar kan, bagaimana dia degil sebab dia tak tahu, tapi dia datang tu bila dia dapat tahu, dia Allah bukakan, berbanding dengan Umar yang satu lagi kan, sebab dia dah tahu, sebab dia keluarga Nabi Muhammad, tapi dia tak nak ikut. Sebab itulah kan Nabi Muhammad berdoa kan, bukalah berilah hidayah kepada 2 Umar, salah satu 2 Umar ini. Tapi Allah, kenapa Allah bagi Umar yang satu ini? Sebab Umar yang satu ini dia tak kenal lagi Islam tu apa, dia tak kenal lagi siapa Muhammad tu kan. Tapi bila yang satu lagi memang dah kenal, dah hidup bersama, masih kecil dah tahu, dah kenal. Jadi itu yang membuatkan Allah sekat keimanan untuk menerima hidayah daripada Allah SWT. Jadi itulah kita ni mudah-mudahan kita dapatlah jaga dari sini cerita-cerita ini, kita dapatlah menjaga iman kita kan yang dah tahu ni, mudah-mudahan kita sentiasa Allah beri taufik dan hidayahnya sentiasalah hingga ke akhir hidup kita. Wallahu a'lam. Jadi ini kata Rasulullah kata, qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, wahai kaumku kau buatlah, katakan wahai Muhammad, katakan pada mereka, pada kaum kau tu, buatlah apa kau nak buatlah, kau nak sembah berhala ke, kau nak minta berhala
tukar apa-apa pun kau nak minta, buatlah. Aku pun akan mengerjakan, aku pun akan menjalankan tugas-tugas aku, iaitu mengenalkan Islam tu apa, siapa Allah tu kan. Kau kenalkanlah. Sebab kat sini, tapi kata kat sini Allah memberi Allah memberi ancaman. Satu kata Allah Ta'ala, jawapannya fasaufa ta'lamun, tapi tunggulah tunggulah apa yang akan akibat daripada apa yang kamu akan kerjakan, tunggulah nanti jadi itu kata Allah SWT, satu ancaman. Macam kita kan, pada anak-anak kalau dah marah dia dah main-main dia jatuh, panjat-panjat, kita jangan kan. Tapi dia buat lagi, dah jatuh, kita kata pergi panjat lagi kan. Panjat itu menyuruh ke macam mana kan. Jadi itulah contoh daripada macam kita juga bila berasa keadaan marah kan, kita tak nak dia melakukan benda-benda itu, kita seolah-olah macam menyuruh tapi ginilah Allah pun supaya mereka tu berbalik, naklah berpalinglah, fikirlah kan, kata Allah Ta'ala. Nanti akibatnya di akhirat tu macam mana may ya'tihi azabun yukhzihi. Ayat seterusnya, ayat 40, kata Allah SWT, may ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Kata Allah SWT. Siapa yang mendapat siksa yang menimpakan kepadanya, ditimpakanlah azab yang kekal abadi. Maknanya kat sini, maknanya Allah akan menimpakan azab dua sekali kan. Satu azab di dunia, satu azab di akhirat. Tapi kat dunia, kalau kita lihat azabnya hanya sementara saja, sekejap saja. Macam para anbiya dulu yang Allah turunkan bala ataupun turunkan siksa kepada kaum mereka yang ingkar kan. Bagaimana sekejap saja, kat dunia je maksudnya habis kat situ semua. Tapi mereka tidak setakat itu, maknanya mereka akan kedegilan mereka, dosa-dosa mereka, maksiat-maksiat mereka, maknanya tidak akan habis di situ saja, sebab mereka hidup dalam keadaan maksiat kepada Allah SWT kan, dalam keadaan dosa, syirik kepada Allah, tidak beriman kepada Allah SWT, kufur kepada Allah SWT. Maka dosa-dosa itu akan dibawa terus, tidak setakat itu saja, maka mereka akan kembali kepada di akhirat nanti akan berterusan khalidina fiha abada, kan, akan menerima azab yang sangat pedih, kekal di dalamnya selama-lamanya. Jadi begitulah yang akan balasan yang akan mereka dapat. Ini dia kan. Jadi macam kita tadi juga contoh anak kita kan, kita takut dia jatuh lebih teruk lagi, sebab itulah kita kata macam tu supaya jangan buat. Sebab takut nanti kan kalau dah buat lagi jatuh lebih dahsyat lukanya, lebih dahsyat akibatnya kan. Jadi bagi ginilah, ini lagi maknanya sampai seumur hidup, maknanya kekal abadi azabnya sampai bila-bila bagi mereka yang musyrik, bagi mereka yang kufur di akhirat nanti balasan-balasan bagi mereka. Jadi ayat ini sebagai peringatan juga kepada Allah SWT kepada ayat sebelumnya, macam ayat 36 saya rasa Ustazah Manisa pun dah terangkan ayat 36 bagaimana mereka menakut-nakutkan, sebab mereka tu orang-orang kafir ni dia cuba menakut-nakutkan. Jadi kita kat sini pun kena ambil iktibar dari situasi kita sekarang ni kan. Keadaan kita lah, kehidupan manusia sekarang ni maknanya orang-orang dulu pun dia takut-takutkan. Dia takut-takutkan Nabi dengan berhala-berhala mereka. Mereka katakan, kau kalau tak ikut aku ni, kau akan ikut kami sembah ni, Tuhan-Tuhan ini akan memberi mudarat kepada kamu. Dia akan mendatangkan ketakutan kepada kamu kan, akan mendatangkan bala. Itu yang tadi turunlah ayat tu, Allah cabar kan, maknanya boleh tak, mana dia kan. Jadi itulah semua kita kena berpegang hasbiyallah wa ni'mal wakil. Itu nak keluar rumah kita tak tahu kan, benda-benda sihir, benda-benda yang dia tu ada benda-benda itu memang ada, syaitan tu kan memang hendak merosakkan akidah manusia tu. Kita sekarang ni dah situasi kita macam mana kan, maknanya kita kata apa, jangan kalau sini saya tak jarang nampak lah, tapi kalau kat Singapura tu ada kan, bila musim-musim diorang sembahyang, tapi memang sentiasa ada sembahyang. Macam kata Cina sajalah yang kafir ni, mereka akan letakkan di bawah blok tu makanan lah, macam-macam limau dan sebagainya kan.
Sampai kadang-kadang ada orang tua kita pesan kan, kalau turun tu baik-baik jangan tersepak benda tu. Kadang benda-benda apa, maknanya gitu Jadi kita ditakut-takutkan macam tu. Pernahlah saya budak masa kecil tu takut juga kan. Kita jalan ke tepi takut terlanggar. Sebab kita terlanggar tu dapat akibat yang boleh memudaratkan. Jadi maknanya sekarang Allahu Akbar, na'udzubillah. Jadi kita cubalah sekarang pun kita dah ada. Kita dah nampak, saya nampak semua kat sini macam tempat sembahyang je. Kat sana memanglah mewah kadang macam-macam kan. Kat bawah tu buah cantik-cantik mereka tak untuk datuk-datuk mereka lah sampai kering gitu benda tu kan. Jadi ada yang berani tu memang dia ambil aja dia makan sayang dia kata kan. Jadi macam itulah keadaan-keadaannya yang dulu pun kita lihat ada juga kepercayaan-kepercayaan kita yang memohonkan selain daripada Allah. Maknanya sembah Allah yang tadi tu kan sembah Allah tapi itu yang kita takutlah dalam penyembahan tu kita kita sembah Allah tapi ada juga benda-benda syirik yang dilakukan. Jadi ini nak kita hati-hatilah. Jadi mudah-mudahan tidak berlaku di zaman-zaman kita sekarang ni. Orang dah makin banyak ilmunya, dah makin banyak pengetahuan dan banyak sudah dapat maklumat-maklumat daripada asatizah, orang-orang yang alim lah insya-Allah, yang telah faham, yang lebih faham, yang banyak belajar kan. Jadi banyak kekurangannya. Kalau dulu kita lihat macam nak bagi semangat padi kan, mereka adalah mereka buat-buat itu untuk biar tak diganggu dan macam-macam kan. Kemudian pantai, bila di laut tu pantai mereka nak tangkap ikan kan, nelayan-nelayan ada hari-hari sampai seminggu mereka buat apa nama dia sebut tu orang Terengganu tahulah apa tu pesta pantai apa nama, ada pantai-pantai jadi makna itulah. Tapi alhamdulillah sekarang tak ada dah. Masa zaman dulu saya sampai sana adalah juga kan, walaupun mereka tu maknanya tidak mengatakan itu ada sebagai sukaria tapi ada unsur-unsur lah kan dan ada juga macam zaman saya dulu kecil-kecil pun ada juga tengok orang tu bila ada sakit kan, suatu orang sakit dia akan taruh dalam tu ada makanan-makanan, dihanyutkan di sungai dan sebagainya lah. Masa tu dalam sana ada sungai dia kata dikasih makanlah penyakitnya biar hilang, dimakanlah hantu Allah alam. Jadi itu kan kita takut benda-benda gitulah syirik yang macam ni yang kita tak perasan. Kita sembah Allah juga, kita sembahyang juga, dalam satu masa kita ada unsur-unsur di hati kita mempercayai kan sesuatu yang boleh merosakkan akidah tanpa kita sedari. Ini kita jaga. Kita nak jaga sampai ataupun kadang-kadang sesama manusia pun kita sampai ta'assub sangat dengan manusia, dengan sesuatu yang kita berilmu dengan dia, tuntut ilmu dengan dia, memang kita boleh hormat tapi jangan sampai kita ta'assub menjadikan dia tu sebagai mendewa-dewakan melebihi daripada Allah SWT. Sampaikan kepada Nabi Muhammad pun kita tidak boleh kan, maknanya mesti melebihkan Allah di tempat yang pertama maknanya sebab yang kita dah masuk belum tentang syafaat tadi kita belum masuk nanti insya-Allah saya terangkan tentang bab syafaat kita belum masuk. Jadi keadaan gitulah yang kita kena jaga daripada segi akidah kita supaya kita tidak terus dipermainkan ataupun di syaitan ni maknanya syaitan mengganggu gugat kita keimanan kita dan dia akan melihat akan masuk di mana saja kelemahan yang kita ada kan. Kemudian ayat seterusnya nanti tentang syafaat tu akan di bawah lah akan disebut. Kemudian ayat seterusnya iaitu ayat 41 ayat yang berbunyi inna anzalna 'alaikal kitaba lin-nasi bil haqq faman ihtada falinafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha wa ma anta 'alaihim biwakil. Kemudian ayat 41 sungguh kami menurunkan kepadamu kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran untuk manusia. Barang siapa mendapat petunjuk, maka petunjuk itu untuk dirinya sendiri. Dan siapa sesat, maka sesungguhnya kesesatan itu untuk dirinya sendiri. Dan engkau bukanlah orang-orang yang
bertanggungjawab terhadap mereka. Jadi ini maknanya inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqqi faman ihtada fali nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha wa ma anta 'alaihim biwakil. Ini macam ayat sebelum-sebelumnya lah, menunjukkan tentang Allah turunkan Al-Quran, maknanya kan inna anzalna, turunkan Al-Quran ini untuk siapa? Kata Allah Ta'ala, alaika, untuk kamu, supaya kamu ya wahai Muhammad, untuk kamu sampaikan kepada manusia. Manusia itu termasuk jin, termasuk jin yang memang kan kita tahu jin dan manusia itu adalah untuk menyembah Allah, untuk disampaikan apa yang risalah di dalam Al-Quran itu. Sebab itulah kita kena sekarang alhamdulillah lah program ini sangat bagus untuk kita, salah satu program untuk jalan ataupun wasilah untuk kita lebih mengetahui isi ataupun apa yang terkandung di dalam Al-Quran itu sendiri kan. Kalau dulu kita sekadar baca saja, sekarang sekurang-kurangnya kita dapat di sana maklumat di dalam Al-Quran tu berbagai-bagai cerita, penceritaan yang berbentuk janji bahagia, janji kata orang tu, janji kesengsaraan di akhirat nanti, dan juga dengan kisah-kisah para anbiya-nya, dengan kisah-kisah kaum-kaum terdahulunya untuk kita menjadi iktibar kepada kita kan. Jadi Al-Quran tu juga adalah khazanah yang tidak terbilang, maknanya yang tidak ternilai nilaiannya kalau kita pandai menggali lah. Jadi maknanya kalau kita nak tengok, kalau kita tadi nak huraikan satu ayat saja kan, betapa dia punya maksud tu dengan ayat-ayat ayat-ayatnya, dengan kalimah-kalimahnya, dengan perkataan-perkataan yang begitu tersusun, yang Allah susun yang daripada Allah Subhanahu Taala ini sangat walaupun kita kadang-kadang kita tak tahu faham maknanya, bila kita membaca saja sudah terdetak hati kita ni sudah tergetar dengan bacaan-bacaan tersebut. Itu yang Sayyidina Umar kalau kita lihat kan, dia pun memang orang Arab, jadi faham apa yang adik dia baca surah Taha daripada surah Taha tu Jadi maknanya begitu sekali terus saja masuk iman tu ke dalam badan kita, ke dalam hati kita. Jadi ini adalah tujuan Al-Quran. Allah turunkan adalah untuk kamu sampaikan kepada manusia supaya dengan kebenaran, sebab Al-Quran tu tidak bohong. Apa yang tercatat dalam Al-Quran, apa yang Allah turunkan dalam Al-Quran melalui malaikatnya kepada Nabi Muhammad SAW yang berperingkat, yang kita dah terangkan sebelum ni kan. Ayat tu ada masaniyah, ada simpulan bahasa yang indah, kemudian diulang-ulang. Maknanya tujuannya Allah tahu, sebab manusia itu sangat lemah, pemikirannya pelupa, sebab itu namanya insan kan, asal perkataan nisyan, pelupa sangat kita ni. Jadi kadang kejap lupa, petang ingat, malam lupa, jadi pelupa. Jadi sebab itulah ayat tu pun turun tidak sekaligus berperingkat-peringkat. Allah Maha mengetahui, sangat sayang Allah kepada kita kan, supaya kita terima Al-Quran itu. Sebab itu kita belajar sekarang ni jangan nak cepat khatam aja kan. Jadi walaupun satu ayat tapi kalau kita berulang-ulang, kalau ayat itu Allah beri hidayah untuk kita sampai kepada hati, Masya Allah dia akan kekal, maknanya akan menjadikan kita seorang mukmin yang sebenar, insya-Allah lah. Itu dia mukjizat daripada Al-Quran kan. Jadi kemudian faman ihtada, ini Allah kata siapa yang Allah nak beri petunjuk fali nafsi, maka untuk diri dia saja. Bagi siapa yang carilah, siapa nak mencari itu kan, macam Sayyidina Umar, dia sendiri dia dapat, tapi kaum-kaum Quraisy yang lain tak dapat kalau mereka tak nak. Dia tak boleh nak ajak-ajak pun tak boleh, tapi kalau Allah tak bagi baru boleh dapat. Macam kita pun kan, kata sebab itulah kata kat sini tugas kita hanyalah untuk menyampaikan, memberi hidayah, taufik dan hidayah hak Allah. Ini ayat ini wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Siapa yang Allah nak beri kesesatan bagi dia, itu hak Allah lah. Allah akan bagi fa innama yadhillu, dia akan sesat sendiri kan. Dia akan mendatangkan kerugian bagi diri dia sendiri. Wa ma anta alaihim biwakil. Bukanlah kamu ni menjadi seorang penantara kepada mereka. Kamu tidak boleh mendatangkan apa-apa syafaat kepada mereka kecuali dengan izin Allah. Jadi ini syafaat memang kita, kalau kita lihat kita tak boleh nak mintakan tolonglah, macam kita lihat, bukan menghina diorang, ada agama-agama yang selain daripada Islam tu, bila pegang kepala saja dah terhapus dosa kan. Maknanya begitu tidak ada perantara. Dalam Islam ni tak ada perantara, kita kena mohon
doa dan hidayah tu terus kepada Allah SWT. Dan Nabi Muhammad sendiri, para malaikat kalau kita tahu adalah syafaat-syafaat mereka, memang Allah akan bagi syafaat kepada mereka-mereka ini di akhirat nanti kan. Syafaat itu syafaat Nabi Muhammad yang paling tertinggi yang kita dah tahu kan. Kemudian syafaat pembaca Al-Quran, syafaat malaikat, syafaat kawan karib kan, syafaat orang-orang alim. Maknanya ini mereka akan Allah bagi syafaat ini dengan izinnya. Tapi bukan kerana dia pandai-pandai, mari saya bagi syafaat. Itu dah lain macam lah bunyinya. Jangan kita percaya dengan orang-orang macam gini. Kita dengar kawan kita, kau pergi ke sana, nanti dia boleh mengobati kan, boleh boleh hilang ni semua. Jadi memang pun kita disuruh berubat, tapi hendaklah pergantungan itu kepada Allah SWT. Jangan dalam contoh macam dalam suasana kita sekarang ni lah kan, maknanya genting sangat, genting maknanya rasa ya Allah menakutkan juga kan. Tak siapa pun kalau kita lihat makin naik dia punya graf dia apa nama tu COVID ni kan, na'udzubillah. Tapi bila dalam keadaan gini, orang-orang Islam, orang yang beriman, dia akan kembali kepada siapa kan? Kita akan bergantung dengan kepada Allah. Kita tak boleh Allah nak beri, tak boleh pun benda tu kalau kita kalau Allah tak izinkan, dia pun makhluk, penyakit itu pun makhluk, maknanya dia tak izinkan untuk seseorang itu terkena, tak kena, tapi kita janganlah mendedahkan diri kita kepada kemudaratan itu. Maknanya sudah diajar kan, di sini kita ambil langkah-langkah yang sebagaimana yang telah disuruh oleh KKM kan, dan bagailah nasihatkan apa-apa ikut, patuh. Jangan jangan berserah begitu saja kan tanpa usaha. Kita kena berserah dan berdoa kepada Allah SWT kan. Jadi maknanya, tetapi ketakutan itu jangan sampai membuatkan itu yang kita takutlah juga. Jangan sampai kita takut tu sampai kita meletakkan macam Allah tu tak ada. Kan? Ataupun kalau dah kena, menyalahkan Allah. Jadi kita tak boleh macam itulah, sebab kita takdir buruk dan baik, sebab Allah dah katakan kita dalam rahim ibu kita lagi, maknanya sudah ditiupkan, bila dah tiupkan roh dalam rahim, maka Allah telah meletakkan di sana 4 perkara kan, tentang bahagia kita, tentang celaka kita, tentang umur kita, tentang rezeki kita semua kan. Maknanya ini qadar dan qadar pun Allah telah tulis sebenarnya dalam Lauh Mahfuz kita kan. Tapi kat sini kita pun tak tahu apa takdir kita. Jadi itu yang kita kena benar-benar bertawakal kepada Allah dengan berusaha berdoa kan, jangan serah begitu saja. Tak tentu. Tapi kalau sebagai contoh pun kan, kalau kita dah nampak orang nak pukul kita kan, benda orang nak pukul kita dengan tukul, kita nak buat macam mana? Nak serah aja ke? Kalau kita dah nampak benda tu, kan kita nak serah diri kan, pukul lah. Takdir kalau aku tak kena lah. Takkan nak macam tu kan. Jadi kalau pukul aku tak kena lah. Pukul lah. Takkan nak macam tu. Kita tentu mengelak. Kalau dah elak nak kena juga, itulah baru yang namakan takdir. Jadi inilah sama juga dengan yang Allah katakan ni, maknanya jangan sampailah perkara-perkara ini membuatkan kita kan jadi putus asa, menyalahkan kan antara satu sama lain, kita membenci atau menyingkirkan kepada sahabat-sahabat atau kawan-kawan yang terkena kan perkara-perkara penyakit-penyakit ini, menyisihkan. Ya Allah kan, cuba doakanlah dengan sebaik-baiknya kepada mereka dan minta Allah jauhkan kita, dan ada doa yang telah diajarkan pun kan. Kita doalah banyak-banyak kan, semoga kita dihindarkan daripada penyakit-penyakit tersebut. Tapi kalau kita dah berusaha macam tu nak kena, itulah takdir kita. Takdir kita nak mati dalam COVID ke kan, kita nak mati dalam apa-apa ke apa-apa itu adalah urusan Allah sebab sudah tertulis. Jadi ini Allah katakan macam itulah. Wa ma anta alaihim biwakil, bukanlah kamu ini perantara bagi mereka untuk menjadikan buat apa sesuatu tu. Kita jangan minta orang-orang dulu, minta ada tawasulnya kan, maknanya kita minta terus direct kepada Allah. Ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inilah surah ini menunjukkan Az-Zumar ni banyak bersangkut dengan surah Fatihah tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian Allah sebutkan lagi, tu habis dah cerita Ustazah, kita ada 5 minit lagi. Saya tengok ayat 42 ni ayat yang sangat
panjang. macam panjang dan rasanya kupasan dia sangat menarik ni kalau kita nak rush pula dalam masa 5 minit sebab kan Betul. sebab dia sangat kalau saya rasa kalau boleh sebab nanti kalau ni ialah kita nak sebab ada kat kalangan sahabat-sahabat kita yang mungkin take time off daripada work from home kan, jadi kita tak naklah memperpanjangkan lebih daripada pukul 3. Jadi rasanya Ustazah boleh tak kalau kita tangguh ayat 42 sebab saya rasa macam masya-Allah ayat ni sangat relevan untuk kita renungkan kan, macam sangat dekat dengan kita. Setiap hari, setiap malam kan, maknanya kita melaluinya dan mungkin kita pun tak sedar bahawa kita ni sentiasa orang kata mati tu terlalu dekat dengan kita kan. Memang dah berapa kali, dah berapa ribu kali kita mati sementara kan. Betul. Panjang. So di gazette lah ya kepada sahabat-sahabat ya ayat kita Ustazah bacakan aja terjemahan Ustazah tapi kupasannya kita tangguh supaya insyaAllah orang kata bergazette untuk minggu depan. Gitu ya, mudah-mudahan ayat ni memberi sikitlah panduan bagi kita ya. Jadi ayat 42 ya. Allah yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayat 23 tak payah dulu lah ya. Tak maknanya yang ni pun kita bacakan terjemahan saja. Jadi Allah Allah memegang nyawa mereka yakni seseorang maka saat kematiannya dan nyawa seseorang yang belum mati ketika dia tidur maka dia yakni Allah tahan nyawa orang yang telah dia tetapkan kematiannya dan dia lepaskan nyawa yang lain sampai waktu yang ditentukan. Sungguh pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mau berfikir. Jadi inilah tentang kehidupan tentang kematian, apa yang dikatakan kematian itu yang sebenar. InsyaAllah. Okey, so sahabat-sahabat ayah sangat menarik ni. Saya pun macam bila baca terjemahan ni ya Allah kan. Dan pernah dengar lah ya kalau siapa yang pernah terdengar daripada penyampaian Syekh yang baru, Syekh Ahli Jabir yang baru meninggal beberapa bulan yang lalu kan, dia kata ayat ini membuatkan satu sebab yang membuatkan dia perkataannya penasaran dia kata. Sebab ayat ini menjawab, dia kata kenapa bila kita nak tidur kita dianjurkan untuk membaca Bismillahumma ahya amutu ahya. Ada setengah riwayatnya amut dulu kan, dengan nama Allah aku tidur dan aku mati. Dan dia kata aku dengan nama Allah aku mati dan aku hidup. Dan bila kita bangun pun alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku setelah mati. Dia kata dia penasaran kenapa doa bangun nak tidur tak ada sebut pasal tidur tapi sebut pasal mati. Dan bila bangun tidur pun kita tidak kata segala puji bagi Allah yang menyedarkan kita dari tidur tapi sebut pasal mati. Jadi dia kata ayat inilah yang menjawab dia punya persoalan. Jadi insyaAllah Ustazah akan kupas lagi ya pada minggu hadapan ya insyaAllah. Ya, dan sebab ini sangat relevan kita sebenarnya melaluinya setiap masa lah ya. Jadi mudah-mudahan ia memberikan satu keinsafan yang mendalam lah kepada kita insyaAllah. Jadi memang ada message kat sini pun ada sahabat kita yang ada kelas pukul 3 ya. Jadi ini pun dah 2:59. Jazakillah khairan Ustazah Alijah ya, kita sempat sampai ayat 41. Jadi insyaAllah kita akan sambung lah ya ayat 42 dan seterusnya pada minggu hadapan. Jadi mudah-mudahan ya sedikit yang dapat kita
tadabburi pada minggu ini, mudah-mudahan ya insya-Allah memberi manfaat kepada kita, dan sebagaimana kata ustazah tadi, kita teruskan ya, kita teruskan usaha bukan sahaja membaca al-Quran tetapi juga kita mentadabbur ya makna-makna ayat al-Quran ya. Jadi kepada yang dah yang mungkin perlu exit, bolehlah ya exit. Cuba saya nak ambil kesempatan sebab tadi ustazah ada sebutkan macam ayat yang ke 38 tadi ada dialog kan ustazah, macam mana dialog Rasulullah SAW dengan orang-orang musyrikin, dan dialog inilah juga kan yang boleh digunakan oleh pendakwah kepada mereka yang belum Islam kan, menggunakan logik. Kadang-kadang mereka ni kan dia tak dia tak terima lagi ayat Quran, tapi dalam Al-Quran pun disarankan untuk mereka berfikir menggunakan hujah-hujah logik supaya mereka berfikir. Jadi saya nak ambil perhatian ya sahabat-sahabat sekalian, akan diadakan kursus mengapa anda perlu berdakwah kepada masyarakat majmuk ya, dan di dalam sesi ni dikongsikan. Kadang-kadang kita ni tak macam rasa tak reti kan macam mana nak menyampaikan Islam ni kepada jiran, kepada rakan sekerja yang belum Islam kan. Jadi kalau sesiap boleh dijemputlah ya siapa yang berminat untuk menyertai bengkel ke ya dakwah masyarakat majmuk secara online pada besok dan lusa ya, setengah hari ya. Jadi kalau siapa yang berminat boleh minta dekat chat ni, kita akan bagi link lah untuk mendaftar ya. Yurannya sangat murah ya, RM5 je macam tu lah ya, insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih ustazah dan juga kepada peserta-peserta dari jauh dan dekat ya, dari Ganu pun ada. Kak Jah boleh cakap Cik Ganu, ramai orang Ganu ni. Kak Jah pun lama di Terengganu. Berapa tahun Kak Jah duduk Terengganu? 19 tahun di Terengganu. Masya-Allah, masya-Allah. Kawan-kawan siapa-siapa dia tak nampak lah. So kalau apa siapa-siapa dari Terengganu tadi ada, siapa dari Terengganu? Siapa ada. Dia kenal. Ni Talha Embong, orang Ganu. Tapi dok Bangi. Dok Bangi dah. So masya-Allah, jadi sampai sini dulu ya, dah pukul 3 lebih. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Jadi mudah-mudahan ya Allah Subhanahu Wa Taala terus memberikan kita kekuatan ya untuk teruskan tilawah kita ya, tadabbur kita. Insya-Allah banyak peluang-peluang ya untuk kita meningkatkan ilmu kita, penghayatan kita ayat-ayat Al-Quran ya. Jadi kita sudahi dululah ya. Siapa yang nak stay, nak chat-chat boleh je, tunggu sekejap. Tapi kita secara rasminya saya bagi pihak pengajur Wanita Ikram Kajam mengucapkan terima kasih kepada ya saudari-saudari kita di belakang tabir, Ukhti Jannah, Syatila yang membantu kita dari segi teknikal ya, dan sahabat-sahabat semua yang dapat sama-sama menyambung ya sesi tadabbur kita. InsyaAllah kita akan sambung lagi sesi tadabbur pada minggu depan, dan juga insyaAllah nanti kita nak sambung juga tadabbur Asmaul Husna ya, insyaAllah. Okey, jadi kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah dan suratul As. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah. Jazakallah khair. Ustazah dan Saya pun terima kasih banyak-banyak yang mendengar. Minta maaf lah apa-apa lebih kurang. Terima kasih banyak Ustazah. Okay. Nak gambar. Boleh. Kalau siapa yang nak bergambar, jom ni dulu onkan macam onkan video. Siapa yang ni lah, siapa yang bersedia